Kes kematian kanak-kanak autism Zerayan Abdul Matin yang menggemparkan negara dipercayai sudah menghampiri garis penamatnya. Ia susulan ibu kepada kanak-kanak terbabit yang masih berada dalam tahanan reman dibawa ke kediaman mereka di apartmen idaman dan lokasi mayat ditemukan dipercayai bagi melakonkan semula kejadian semalam. Difahamkan satu petunjuk besar berkemungkinan diperoleh polis berdasarkan siasatan semasa sepanjang tempoh reman berkenaan. Ini berdasarkan proses polis membawa ibu mangsa ke lokasi kejadian selepas dia disambung reman selama 6 hari bermula Jumaat lalu. Untuk rekod, dua individu yang ditahan ketika ini adalah ibu dan bapa kanak-kanak itu yang berusia 28 tahun. Wartawan yang berada di lokasi mendapati ibu kepada kanak-kanak autism itu tiba jam 10.15 minit pagi dengan menaiki van putih menuju ke Blok R kediaman terbabit. Difahamkan wanita itu dibawa semula ke kediaman dan lokasi kanak-kanak berkenaan ditemukan iaitu saliran sungai yang terletak kira-kira 200 meter daripada blok kediaman yang dihuni keluarga berkenaan bagi melakonkan semula kejadian. Pada jam 11.06 minit pagi, wanita itu diiringi dan dikawal ketat anggota polis ke kawasan semak yang terletak berhampiran blok kediaman terbabit. Selepas 2 jam berada di lokasi, van putih yang dipercayai membawa wanita terbabit dilihat keluar dari kawasan apartmen idaman. Pada jam 12.55 minit tengah hari pula, kenderaan yang membawa pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Datuk Seri Muhammad Suhaili Muhammad Zain tiba di kawasan apartmen idaman. Muhammad Suhaili dilaporkan diberikan taklimat dan penerangan berkaitan proses lakon semula di lokasi kejadian oleh pegawai daripada pasukan siasatan. Semua pasukan siasatan dilihat keluar dari apartmen idaman jam 2.12 minit petang. Bagus. Kita balik.